Đi chơi. Đi nữa. Macam makan kenyang, banyak makan makanan bersepah. Tengok dia punya hay, dia punya carrot.
Gini saja. Kecilnya ikan tu. Kenapa sih? Blue blue, I'm drowning. Blue blue, I like swimming. Blue blue, I bubble bubble. For you. No, oh, yourself. You okay, okay. Hello. This room? Yeah, we got stop. We are dead.
dia gigit kau nanti. Kau tak boleh makan. Tak, nak buat. Oh, sedap eh, sedap. Hmm, sedap, sedap. Oh, sedap apa? Tak nak buat tak? Rabbit. Rabbit tu pun nak. Tak buat. Rabbit ada roti dulu. Rabbit like. Rabbit jealous. Makan tak, Alex? Jandri? Jandri mana? Jandri? Jandri?